seramai 31 daripada 43 mangsa yang terkandas di puncak Bukit Bendera di Georgetown sejak Sabtu lalu diselamatkan dengan helikopter Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia petang tadi. Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Anwar Omar berkata, mangsa termasuk 9 kanak-kanak dibawa keluar secara berperingkat menggunakan helikopter yang mendarat di kem pasukan simpanan Persekutuan Jalan Padang Tembak mulai jam 2.38 petang tadi. Sebab you baru first. Ada orang kan selama 36 orang yang terkandas di atas puncak Bukit Bendera lah, ya. Di mana-mana 4 bulan dia orang ni ada daripada warga Malaysia, jadi daripada 20 lelaki India, 10 yang warga emas dan kanak-kanak lah, pergi bersemayang di sana dan tidak dapat turun disebabkan oleh keadaan, ya, hujan lebat dan sebagainya, terdapat berlaku runtuhan tanah dan juga pokok menyebabkan train Bukit Bendera tidak dapat menjalankan operasi.